Okay, dah jadi. Okay, jom kita try masuk. Okay guys, aku akan bagi tutorial cara buat pintu automatic. Okay, kita start. Korang kena buat kreatif. Okay guys, kita dah masuk. Pertama, korang kena ambil, terserah korang nak blok apa, macam kayu ni. Lepas tu ambil kat restu ni, korang ambil ikut je nak ambil mana. Macam aku ambil yang ni. Lepas tu korang kena ambil redstone, piston ni. Okay, lepas tu korang kena ambil redstone. Lepas tu redstone torch. Lepas tu korang kena ambil blok. Sekarang ni korang nak ambil blok apa, macam aku ambil semua ke apa entah. Okay, jadi macam ni. Korang letak, sekarang korang nak letak ular apa ni, letak macam ni. Kalau korang pakai orang ni, ok, seterusnya korang letak ni. Korang letak, lepas tu macam korang nak letak cermin. Macam ni, korang ambil glass ni. Kalau korang nak letak blok ni pun boleh, macam ni ke. Okay, korang masuk. Dadah, jadi. Macam korang nak letak glass boleh, nak letak ni pun boleh. Lepas tu yang kat sini korang buat macam ni. Okay, dah jadi. Okay, jom kita try masuk. Jadilah pintu automatik. Okay, tu je tutorial.